Inginkan penghawa dingin untuk keluarga anda? Dapatkan apa yang anda inginkan dengan Quartz Flexi Credit. Quartz Flexi Credit menawarkan pembayaran fleksibel, pembayaran sehingga 60 bulan. Bayaran fleksibel, bayar di Quartz atau perbankan internet. Perlindungan fleksibel, perlindungan insuran yang komprehensif. Dapatkan kembali wang anda sehingga ringgit Malaysia 4,500 dengan Quartz Flexi Credit. Tertakluk kepada terma dan syarat. Dapatkan Quartz Flexi Credit sekarang.